القرأن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ لِأَتَمِّ الْأَكْمَلَانِ عَلَى خَيْرِ خَلْقِ اللَّهِ أَجْمَعِينَ مُحَمَّدِ بْنِ عَبْدِ اللَّهِ صَلَوَاتُ اللَّهِ وَسَلَامُهُ عَلَيْهِ وَعَلَى آلِهِ وَأَصْحَابِهِ وَمَنْ سَارَ عَلَى نَهْجِهِ وَاسْتَنَّ بِسُنَّتِهِ وَاهْتَدَى بِهَدْيِهِ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعْدُ تuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala pertama dan selama-lamanya sekali lagi kita panjatkan segala kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang sekali lagi memberikan kita ruang dan peluang untuk kita sama-sama duduk bersama dengan kalam Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita sama-sama membaca kalam Allah Subhanahu Wa Taala kita menghayati maknanya kita mengambil manfaat dan mutiara hikmah daripadanya dan seterusnya insya-Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala membantu kita untuk kita sama-sama memberi manfaat dengan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala ni kepada masyarakat di sekeliling kita Baik, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita dah sampai perkongsian kita pada surah yang seterusnya iaitu surah Al-Kafirun. Surah Al-Kafirun. Lalu sebelum kita cerita kita masuk dalam surah Al-Kafirun ni, mari kita baca sama-sama surah Al-Kafirun. Kemudian kita akan terangkan apa yang ada di dalam surah Al-Kafirun. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون wala' antum a'buduna ma a'bud wa la' ana a'abidu ma a'abattum tengok perkataan ma'abattum Okay. Uh, di sana ada 'abada kemudian ta dan mim okey tapi kenapa kita masukkan terus kita tinggalkan dal tu, kita masukkan pada ta. Kerana dalam bacaan kita, Hafz an Asim, apabila huruf-huruf yang sama makhraj dia, sama makhraj dia, di mana ta, dal dan ta, dia berkongsi satu makhraj. Okey. Uh, iaitu, hujung lidah jumpa dengan hujung gigi atas. Uh, hujung gigi uh, ni, apa, depan, atas. Okey. So, apabila uh, hujung lidah jumpa hujung gigi atas, maka keluarlah tiga huruf ta dal dan ta okey so ta dan dal dia berkongsi satu makhraj oleh kerana ia berkongsi satu makhraj maka uh, di sana ada hukum yang nama dia idgham mutajanisain okey tajanus mutajanisain tajanus maksudnya berkongsi jenis berkongsi uh, jenis jenis apa yang mereka kongsi makhraj yang sama Lalu huruf-huruf yang mempunyai makhraj yang sama apabila mereka bertemu di mana huruf yang pertama baris mati dan yang kedua berbaris maka kita idgamkan terus pada huruf yang kedua kita masukkan terus pada huruf yang kedua okey maka Dan, dekat situ kita silentkan dia kita silentkan dari segi bacaan dalam bacaan kita kita silentkan dia wala ana abidum ma abattum terus masuk pada ta wala antum a'buduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin ayo Baik. itu surah al kafirun surah ini dinamakan dengan surah al kafirun okey uh, ada persoalan okey ada persoalan Nama al-kafirun tu al-kafirun ni orang-orang kafir maksud dia orang-orang kafir. Lalu apa al-Quran satu benda yang agung, satu benda yang hebat. Bagaimana mungkin meletakkan nama surah dengan nama al-kafirun? Kalau surah al apa al muminun okey kita boleh terima sebab orang beriman dia ada kedudukan di sisi Allah Taala. Mereka ni duduk dekat tempat yang terpuji. Tapi al-kafirun ni orang-orang yang Allah Ta'ala cerita dalam Al-Quran Bagaimana mereka ni ingkar pada Allah Ta'ala Bagaimana mereka mendustakan ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala Lalu bagaimana mungkin ada surah dalam Al-Quran Yang dinamakan dengan surah Al-Kafirun okay. Lalu kita terangkan bahawa Yang pertamanya uh, Ada ihtimal, ada kemungkinan Nama Al-Kafirun ini adalah ikhtisar adalah pendek je daripada nama surah yang panjang iaitu qul ya ayyuhal kafirun. Kenapa? Kerana, Kerana kalau kita tengok riwayat-riwayat yang disebutkan oleh para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum, maka mereka apabila menceritakan tentang surah al-kafirun, maka mereka hanya sebutkan nama surah sebagai qul ya ayyuhal kafirun. Okey, di mana kita ada hadis uh, contohnya hadis Aisyah radhiyallahu taala anha. Apabila Aisyah radhiyallahu taala anha bercerita tentang bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam uh, solat witir. Uh, kita kan dekat dalam bulan Ramadan ni uh, biasa dia dah jadi satu adat kebiasaan orang tak tinggal dah solat witir. Waktu-waktu uh, lain mungkin orang solat Kadang solat, kadang tak solat Tapi waktu Ramadhan ni, ha, uh, dia mesti Ada solat, yang boleh solat witir Solat tiga rakaat Satu salam ke, dua salam ke yang penting kita solat witir. Lalu bacaan Nabi SAW dalam solat witir seperti mana yang diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu taala anha, maka kata Aisyah radhiyallahu taala anha, Nabi SAW pada rakaat yang pertama Nabi akan baca dengan subbihisma rabbikal a'la. Nabi akan baca dengan subbihisma rabbikal a'la. Dan pada rakaat yang kedua Nabi akan baca dengan qul ya ayyuhal kafirun. Ha, ini nama surah yang Aisyah radhiyallahu taala anha sebut. Okey di mana dalam solat witir pada rakaat yang kedua nabi akan baca qul ya ayyuhal kafirun dan pada rakaat ketiga nabi sallallahu alaihi wasallam akan baca surah qul huwallahu ahad ini hadis daripada aisyah radhiyallahu taala alha begitu juga apabila kita tengok hadis uh, hadis abu hurairah radhiyallahu taala abu hurairah meriwayatkan hadis tentang solat dua rakaat sebelum sebelum subuh okey solat dua rakaat sebelum subuh yang kita tahu bahawa dalam hadis sahih bahawa uh, rakaat al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh ni adalah lebih baik daripada dunia dan seluruh isi dia. Okey, namun hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala an Abu Hurairah menceritakan tentang bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat dua rakaat solat sebelum subuh ni. Solat sunat rawatib yang datang sebelum subuh. Lalu uh, kata Abu Hurairah radhiyallahu taala Nabi sallallahu alaihi wasallam pada rakaat yang pertama Nabi akan baca dengan Qul ya ayyuhal kafirun. Lalu Abu Hurairah pun menamakan surah ini dengan surah Qul ya ayyuhal kafirun. Okey. Dan apa yang ketiganya uh, apa uh, hadis Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu. Jabir bin Abdullah dimeriwayatkan hadis yang panjang. yang asalnya ada dalam Sahih Muslim. Hadis yang menceritakan tentang sifat haji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu antara benda yang diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala an adalah berkenaan dengan solat Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah baginda selesai tawaf. Okey Nabi apa dalam haji ada rukun nama dia tawaf. Lalu setelah selesai tawaf Nabi sallallahu alaihi wasallam akan pergi ke belakang maqam Ibrahim di mana apa kedudukan Nabi SAW setelah Nabi selesai tawaf Nabi akan pergi dan Nabi akan duduk di depan Nabi ada maqam Ibrahim dan kemudiannya ada Kaabah ha, ada pintu Kaabah so apa dengan kata lain maqam Ibrahim ni berada di tengah-tengah antara Nabi SAW dan Kaabah Okey, lalu Nabi SAW apabila selesai tawaf, Nabi pergi ke kawasan tu. Sebelum Nabi pergi ke tempat tu, Nabi lalu ke, di makam Ibrahim dulu. Lalu Nabi baca, Nabi SAW baca, وَاتَّخِذُوا مِمْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى Okey, maksudnya uh, Allah Subhanahu Taala suruh jadikan dekat kawasan makam Ibrahim ni tempat salat. Lalu Nabi SAW pergi ke uh, belakang makam Ibrahim ni. Lalu Nabi SAW salat dua rakaat. Salat yang kita kenali sebagai salat sunat tawaf. Solat like, sunat tawaf dua rakaat Di mana Jabir bin Abdullah bila meriwayatkan hadis ni Maka kata Jabir bin Abdullah Nabi SAW baca pada rakaat yang pertama Qul ya ayyuhal kafirun Qul ya ayyuhal kafirun uh, Begitu juga Nabi SAW baca pada rakaat yang kedua dengan Qul huwa Allahu ahad Okay. Kul ya ayuhal kafirun dan kul huwallahu ahad So nak bagi tahu pada kita bahawa Hadis, tiga hadis daripada tiga sahabat yang berlainan daripada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam ummul mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha kemudian daripada uh, apa Abu Hurairah radhiyallahu taala an dan kemudian daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala an ketiga-tiga meriwayatkan peristiwa yang berlainan solat yang berlainan tapi nama surah tu sama qul ya ayyuhal kafirun maka kerana itu kita kata bahawa nama surah al-kafirun ini nama ni sudah tentu masyhur sebab bukan apa bukan calang-calang sahabat yang meriwayatkan sahabat yang meriwayatkan dia ummul mukminin aisyah yang mana orang pergi belajar hadis kemudian abu hurairah dua orang ni orang yang paling banyak riwayat hadis daripada nabi sallallahu alaihi wasallam lalu sudah tentu hadis yang diceritakan ni masyhur dan kemudian bahkan ada riwayat-riwayat yang lain yang menceritakan tentang kelebihan-kelebihan surah al-kafirun yang kita akan tengok nanti So bila kita tahu sahabat-sahabat semua menamakan surah ini dengan surah Qul ya ayyuhal kafirun kita pun kata kenapa nama dalam mushaf ni disebut sebagai al kafirun maka kita kata apa penulis-penulis mushaf ini innamaa aradu al ikhtisar mereka hanya nak pendekkan nama je sebab kalau tulis nama kuliah Ayyuhal-Kafirun, mungkin nampak panjang. Sebab nama surah-surah lain semua, Al-Fatihah, Al-Baqarah, Al-Imran, pendek je. Tiba-tiba sampai kat surah ni, ayat dia pendek. Ada ada apa, enam ayat je. Tetapi, nama surah tu panjang. So, mereka nak ikhtisar, nak pendek je. Maka, jadilah surah Al-Kafirun. Dan yang keduanya, dia tak ada masalah sebenarnya. Untuk kalau kita nak menceritakan tentang seseorang. Okey contoh apabila kita ada banyak banyak uh, contoh kita ada kawan kita ada kawan nama dia Sulaiman contoh dia okey ataupun uh, nama dia Abdul Rahman contohnya okey so uh, apa Abdul Rahman apa uh, kita ada ramai Abdul Rahman lalu bila kita nak perkenalkan ke orang kita ada kawan nama dia Abdul Rahman lalu orang akan tanya Abdul Rahman mana satu ni Abdul Rahman mana satu ni Lalu kita nak memperkenalkan dia Dan oleh kerana Abdul Rahman ni Dia ada ciri dekat dia Namun ciri itu adalah ciri yang berbentuk kekurangan Kekurangan Contoh dia, dia buta ke aa, Ataupun dia tempang ke Sebab dalam perawi-perawi hadis pun Ada orang-orang yang diceritakan Yang nak memperkenalkan dia dengan nama-nama yang aa, Melambangkan kekurangan Contoh macam tadi Abdul Rahman Ibn Hurmus Nama dia Al-A'raj yang tempang So orang kena ada al-a'raj al-a'raj. Bahkan dalam dalam apa bacaan al-Quran pun ada bacaan daripada walaupun tak boleh dibaca dalam solat tapi ada bacaan qiraat qiraat uh, Abdul Rahman bin Hurmus al-a'raj. So apa bila kita Akraj yang tempang So kita bukan tujuan kita untuk merendah-rendahkan dia Atau untuk mencaci dia Tapi untuk memperkenalkan dia Contoh kita ada Ahmad Kawan kita Ahmad Tapi ada seorang Ahmad ni dia rendah sikit Daripada orang lain Lalu kita pun kata Al-Ahmad Alah yang rendah tu, ha, kita nak memperkenalkan pada orang. Begitu juga nama surah dalam Al-Quran. Walaupun nama Al-Kafirun tu dengar macam, eh, tak elok nama Al-Kafirun." Tapi untuk takrif, maka tidak ada masalah. Bila kita kata ada surah dalam Al-Quran. Lalu surah apa yang ada dalam Al-Quran? Lalu kita kata Surah Al-Kafirun. So bila orang dengar nama surah tu Surah Al-Kafirun, maka ah oh, okey orang dah boleh terbayang dah. Oh, ini dia Surah Al-Kafirun. Ha okey. Okey itu berkenaan dengan uh, nama surah. Okey surah al-kafirun yang mana asalnya adalah nama qul ya kafirun namun dipendekkan menjadi surah al-kafirun. Dan surah al-kafirun ni adalah antara surah-surah uh, makkiyah yang turun sebelum hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ayat-ayatnya jelas menunjukkan bahawa ia adalah surah makkiyah yang menceritakan tentang bab-bab akidah. Kerana kebanyakan surah-surah yang turun sebelum hijrah adalah surah-surah yang menceritakan tentang aspek yang banyak fokus pada aspek akidah. Berbanding dengan surah-surah yang turun selepas hijrah, maka lebih banyak fokusnya pada bab syariah. Walaupun ada walaupun ada unsur-unsur akidah dalam tu tapi Fokusnya lebih banyak kepada syariah. Okey, dari, dari segi susunan pula surah Al-Kafirun berada pada kedudukan 109. Okey, uh, berkenaan dengan uh, Fadail, kelebihan uh, surah Al-Kafirun. Uh, surah Al-Kafirun ni antara surah-surah yang uh, datang uh, apa, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan tentang kelebihannya. Antaranya adalah hadis daripada Farwah bin Naufal radhiyallahu taala anhu dalam At-Tirmizi di mana hadis ini disahihkan oleh Syekh Shuaib Al-Arnaud rahimahullahu taala dan juga Syekh Nasruddin Al-Albani Uh, rahimahullahu taala maka apa yang nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang kelebihan surah al kafirun apa yang ada pada surah al kafirun ni maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana nabi ada seorang sahabat datang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam lalu sahabat ni tanya kepada nabi sallallahu alaihi wasallam wahai rasulullah ajarkan aku satu bacaan yang aku baca apabila iza awi ila firashi ha uh, apabila aku nak tidur Aku nak tidur wahai Rasulullah lalu apa bacaan yang aku patut baca? Maka ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana kita baca surah al-kafirun ketika mana kita dah landing atas katil. Ha idza awa ila firashihi. Apa ha, sahabat ni bertanya bacaan apabila dia awa ila firashi idza apa awi ila firashi. Ha, apabila aku dah baring dekat katil aku maka apa bacaan yang yang uh, aku baca, yang patut aku baca. Maka Nabi SAW ajar kepada dia supaya membaca surah Al-Kafirun. Bacalah kulia al kafirun. Okay. Kerana apa? Kerana kata Nabi SAW, padanya ada bara'atun minasyirk. Ha, kerana dalam surah ini ada bara'ah daripada syirik. Maksudnya siapa yang baca dengan penghayatan, dengan menghayati apa yang ada, sebab orang bila baca, dia baca kerana suka, kerana sayang pada sesuatu. So, bila dia baca kerana ikut sunnah Nabi dan menghayati apa yang ada dalam Al-Kafirun, maka kata Nabi SAW, siapa yang baca ketika mana dia nak tidur, maka di sana ada bara'atun minasyirk. Allah Ta'ala akan bagi kelepasan pada dia daripada syirik. So, ini benda yang besar. Sebab banyak manusia yang jatuh dalam kesyirikan. Sama ada syirik besar ataupun syirik kecil Kita nak jauh daripada dua-dua Jauh daripada syirik besar Sebab syirik besar Allah Ta'ala tak ampunkan dosa kita Dan kita ni terkeluar daripada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tak nak juga kita ada syirik kecil Sebab benda ni benda yang menjauhkan diri kita daripada Allah Ta'ala Mengurangkan kesempurnaan ibadah kita Pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Nabi SAW ajarkan kepada kita antara cara untuk kita menjauhkan diri kita daripada syirik adalah dengan kita membaca surah Al-Kafirun ketika mana kita sebelum ketika kita dah baring sebelum kita tidur. Begitu juga antara riwayat lain yang menceritakan tentang kelebihan surah Al-Kafirun adalah Uh, hadis nabi sallallahu alaihi wasallam di mana nabi sallallahu alaihi wasallam sebut bahawa surah al kafirun ini ta'dilu Ta rubual al quran ta'dilu Ta rubual al quran surah al kafirun ini menyamai dengan 1/4 al quran walaupun hadis ni dipertikaikan ada orang terima ada orang tak terima tapi bi itu turuqihi kerana banyaknya jalan yang menceritakan tentang hadis ini ta'dilu Ta rubual al quran dia menyamai dengan apa satu uh, per empat daripada Al-Quran. Maka, uh, dan apa, hadis-hadis uh, ni walaupun dia lemah. Antara satu sama lain dia lemah. Tetapi, uh, apabila uh, dikumpulkan jalan-jalannya, maka kita dapati lemah dia tu bukan lemah yang teruk sangat. So, lemah yang boleh uh, naik darjat. Hmm. Bila kumpul banyak-banyak, boleh naik darjat. Lalu, jadilah hadis ni... Uh, banyak ulama-ulama yang uh, kontemporari yang yang pada zaman sekarang ni mereka mensahihkan atau menghasankan hadis ini hadis di mana surah al-kafirun ta'dilu rubu al-quran menyamai dengan satu perempat al-quran Walau bagaimanapun ada satu riwayat yang masyhur yang diguna pakai oleh ramai orang uh, pada mungkin dekat malaysia dia kurang sikit tapi ada tempat-tempat yang pegang dengan riwayat ni. Sebab apa? Sebab riwayat ni menceritakan bagaimana Nabi SAW benarkan sahabat berkahwin dan maharnya adalah ayat Al-Quran. Hmm. Mahar dia adalah ayat Al-Quran. Ayat Al-Quran tak boleh jadi mahar. Mahar ni adalah benda yang boleh yuntafa'u bihi mahar bila nak kahwin kita nak bayar mahar dekat bakal isteri kita ataupun pada isteri kita maka mestilah benda-benda yang boleh dimanfaatkan so benda yang boleh dimanfaatkan adalah harta sama ada kita bagi duit ke ataupun kita bagi aset ke sebab benda tu boleh dimanfaatkan ataupun ada riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita mengajarkan al-Quran So, maksudnya isteri kita tak pandai baca Al-Quran ke, tak tahu Al-Quran ke, ataupun tak hafal surah yang kita hafal. Lalu kita mengajarkan dia Al-Quran. Bukan bagi Al-Quran, eh. ni kena ingat. Mahar, ayat Al-Quran tak boleh jadi mahar. Mahar ni ben, mesti benda yang boleh dimanfaatkan. So, ada riwayat yang masyhur di mana Nabi SAW dalam riwayat ni daripada Anas bin Malik. Lalu dalam riwayat ni, riwayat hadis Ibn Majah. Di mana apa ada seorang lelaki Nabi SAW tanya pada lelaki ni Wahai rajul, wahai lelaki Kamu dah kahwin ke? Lalu dia kata Wahai Rasulullah aku tak kahwin Sebab apa? Sebab aku tak ada Aku tak ada apa Duit, tak ada harta untuk bayar jadi mahar ha, Lalu Nabi SAW tanya pada dia Kamu ada tak surah Uh, apa kul huwallahu ahad ha, kamu ada tak surah kul huwallahu ahad lalu dia kata maksudnya kamu hafal tak surah kul huwallahu ahad lalu dia kata ah, aku hafal surah kul huwallahu ahad maka nabi sallallahu alaihi wasallam kata thuluthul -thul quran oh, ini menyamai dengan 1/3 al-Quran Kemudian Nabi SAW tanya, kamu ada tak surah Ida ja nasrullahi wal fat? Kamu ada tak surah apa? An-Nasr Ida ja nasrullahi wal fat? Lalu lelaki ni kata, oh, ada, Aku hafal surah Iza Jaya walfat Wal Fad Lalu Nabi SAW kata Oh satu per empat Al-Quran Rubu'ul Quran Kemudian Nabi tanya lagi apa uh, Wahai uh, Rajul Kamu ada tak surah Al-Kafirun ah, Lalu dia kata ah, Apa uh, Al-Kafirun Lalu lelaki ni kata Oh ya aku hafal surah Al-Kafirun Wahai Rasulullah Lalu Nabi SAW kata uh, Rubu'ul Quran Satu per empat Al-Quran Sampai akhirnya Nabi SAW tanya apa Uh, dalam riwayat ni, Nabi SAW tanya Kamu ada tak ayat kursi? Ah, lalu, dia kata, oh, ayat kursi uh, Aku pun hafal ayat kursi Lalu, Nabi SAW, bila Nabi dah tanya empat surah ni Kul Allahu ahad, idza ja'a nasrullah ya yuhal kafirun Dan ayat kursi, maka Nabi uh, Bila lelaki ni kata, wahai Rasulullah Aku memang uh, hafal empat-empat empat ni Maka, Nabi SAW kata, tazawaj, tazawaj Kawin je lah, kamu dah hafal ni Kawin je lah ah, So, apa... Uh, riwayat ni banyak diguna pakai terutama pada zaman sekarang ni di mana orang nak kahwin susah mahar tu tinggi sangat orang letak mahar tinggi uh, sebab ialah mungkin asal kepada mahar tinggi ni budaya Arab lah kita sebut dah Arab ni kan dia kabilah dia sistem kabilah lalu dia nak kata kabilah dia hebat antara cara dia nak tunjuk kabilah dia hebat adalah dengan dia letak mahar yang tinggi dan letak mahar yang tinggi Orang nak kahwin dengan uh, ahli kabilah tu Kena bayar mahar yang banyak lah So bila orang sanggup untuk bayar mahar yang banyak Untuk dapatkan anak perempuan daripada kabilah tu Menunjukkan kabilah tu ada kedudukan dalam dalam masyarakat Hebat Hatta dekat Arab pun sekarang ni Kalau kita tengok Bahkan ada kabilah yang mana anak perempuan dia orang tak boleh kahwin Melainkan dengan anak raja je <laughs> anak perempuan dia tak boleh kahwin dengan siapa-siapa pun dengan anak raja dia boleh kalau pernah tengok kalau kita pergi riad sebelah daripada riad tu dia ada satu satu uh, dia bukan bandar tapi dijadikan bandar nama bandar tu sudairiyah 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 ni adalah nama kabilah yang tak terkenal orang tak kenal pun kabilah sudairiyah tapi oleh kerana anak-anak raja daripada keluarga saud ni semuanya berkahwin dengan perempuan daripada sudairiyah Lalu Sudairiyah ni tak ada orang biasa boleh kahwin dengan perempuan daripada kabilah Sudairiyah. Ha, yang hanya boleh kahwin daripada kabilah Sudairiyah hanya anak-anak raja daripada kabilah Bani Sa'ud. Ha, yang tu je boleh kahwin dengan Sudairiyah. Walau bagaimanapun kita kata uh, kita tak nak uh, hadis ni jadi masyhur walaupun hadis ni lemah, hadis ni mungkar. Dia daripada uh, apa uh, apa Manakir Salamah bin Wardan. Salamah bin wardan bila diriwayat hadis daripada Anas bin Malik kebanyakannya adalah mungkar. So uh, hadis ni hadis mungkar yang tak boleh nak dijadikan hujah tapi dia jadi masyhur sebab apa? Sebab orang tengok susah sangat nak kahwin. Banyak sangat mahar nak kena bayar. Sampai dia kata wah oh, boleh nabi benarkan pakai al-Quran. Sedangkan nabi tak benarkan pakai al-Quran melainkan untuk mengajar. Kalau kita apa isteri kita tak pandai lalu juhud tu, juhud tu dipanggil manfaat. Ah juhud kita mengajar tu dibenarkan untuk jadi mahar. Walau bagaimanapun mahar yang lebih baik adalah mahar yang boleh dimanfaatkan harta mal. Apa jumhur uh, jumhur fuqaha kata adalah mal harta sama ada wang ringgit ataupun aset. Dan apa bila kita nak letak mahar pun kita pun nak elak daripada orang reka hadis ke, orang uh, apa benci pada perkahwinan ke ataupun yang bawa kepada zina ke. So kita kalau ada ibu bapa yang ada anak-anak perempuan Bila nak letak mahar tu Tengoklah keadaan juga ha, Tengoklah keadaan So, Nabi SAW kata Sebaik-baik uh, nikah adalah Aisaruhu ma'unatan Benda yang paling mudah dari segi perbelanjaan dia ha, okay? Mudah dari segi perbelanjaan Mudah dari segi perbelanjaan ni bukan bermaksud kita letak murah je Sebab kadang-kadang ada orang yang datang Nak uh, pinang anak kita ni Oh, dia memang dari keluarga yang kaya Letaklah, tak apa nak letak 10 ke puluh ribu ke Tapi kita tengok juga Kalau yang datang tu Nabi SAW suruh tengok pada lelaki yang datang Iza ja'akum mantardawna dinahu wa khuluqahu Orang yang kamu tengok akhlak dia baik Yang agama dia baik okay? Agama dia baik maksudnya Bila kita tanya kawan-kawan dia Dia ni solat macam mana dia ni apa apa dia beribadah pada Allah taala macam mana tutup aurat dia macam mana kita kalau kita nak takut dia syiah ke apa maka tanya akidah dia macam mana sebab kita nak pastikan anak kita dapat nabi suruh tengok agama dan akhlak dia macam mana cara dia bertutur kata dengan orang sekeliling dia macam mana hubungan dia dengan ibu bapa dia so nabi suruh tengok dua benda ni je so kalau kamu tengok orang yang dah baik agama dia baik akhlak dia tapi kita terlepas orang tu hanya kerana dia tak mampu untuk bayar mahar yang kita letak terlalu tinggi. So nabi kata illam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sebab kalau kamu terlepas tu takut ditakuti akan berlakunya fitnah, akan berlakunya benda yang tak elok. Wa fasadun kabir, kerosakan Is, apa anak uh, anak perempuan kita mungkin dapat lelaki yang kurang baik ke kerana kita terlalu fokus sangat pada mahar yang tinggi so dah jauh dah daripada surah al kafirun tapi kita nak cerita bahawa asal kenapa wujudnya hadis ni kenapa jadi masyhur adalah kerana manusia-manusia semua nampak waktu sekarang ni mahar terlalu tinggi lalu mereka pun sebut Nabi SAW benarkan sedangkan riwayat hadis ni adalah hadis yang mongkar tak tak boleh bukan bukan setakat nak baca tak boleh nak dijadikan hujah dia adalah benda-benda yang kita tolak 100%. Okey. Lalu kita balik semula pada surah Al-Kafirun, surah Al-Kafirun Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis yang uh, apa dikumpulkan dan disahihkan oleh uh, apa antara Syekh Al-Albani dan apa uh, Shuaib Al-Arnaud rahimahumullahu taala adalah surah Al-Kafirun ni menyamai dengan 1/4 Al-Quran. 1/4 Al-Quran dari segi pahalanya. Ha dan begitu juga antara kelebihannya adalah Uh, kalau kita baca sebelum kita tidur maka kita insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan tuliskan kita bara'atun minasyirk kelepasan daripada melakukan kesyirikan. Okey, baik. Surah ini datang turun kepada Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam kerana ada peristiwa yang berlaku. Okey. Dan peristiwa-peristiwa ini uh, datang dalam riwayat-riwayat yang kita boleh kata riwayat-riwayat dia pun semua setiap satu riwayat ni ada masalah. Setiap satu riwayat ni ada masalah Cuma masalah dia bukan masalah yang besar Bukan masalah yang besar Macam contoh apa Ada riwayat yang mursal Riwayat yang tabi'in Riwayat terus Daripada Nabi SAW Sahabatnya tak ada ha. So Tabi'in ni eh, Biasa tabi'in ni eh, Kalau tabi'in yang siqah Yang dipercayai Walaupun dia tak sebut nama sahabat Lalu kita Boleh terima riwayat dia So Apa uh, Hatta Al-Imam Suyuti Rahimahullahu ta'ala bawa banyak riwayat dalam Lubabun Nuqul fi Asbabun Nuzul dalam kitab dia yang menceritakan tentang asbabun nuzul maka antara riwayat yang dibawa adalah riwayat daripada uh, apa Abdul Razzaq Sanani daripada Musnad Abdul Ibn Ibn Humaid uh, dan hatta Imam Ibn Jarir al tabari bawa satu riwayat dan Imam Ibn Abi Hatim pun bawa satu riwayat yang mana cerita tentang kenapa boleh datang surah al-kafirun dan kalau kita kumpul riwayat-riwayat riwayat ni semua maka kita dapati riwayat ni menguatkan antara satu sama lain bahkan kalau kita tak tengok pada riwayat ni kita baca pada ayat al-Quran je pada surah al-kafirun je kita baca je kita akan dah, dah boleh agak dah cerita apa yang berlaku ha -ha. apa sebabnya benda berlaku boleh diagak daripada bacaan kita terhadap surah al-kafirun ini kan pula datang cerita lagi Di mana uh, Nabi SAW uh, Pada satu ketika Nabi SAW dipanggil oleh orang-orang uh, kafir Quraisy. Orang-orang kafir Quraisy datang jumpa Nabi SAW Lalu apa orang kafir Quraisy ni buat? Mereka offer kepada Nabi SAW Untuk bagi harta kepada Nabi Orang Arab uh, Dia punya uh, pandangan dia Status seseorang dalam masyarakat Ditentukan oleh harta dia dan benda ni bukan benda yang luar biasa. Benda ni ada dalam semua masyarakat, hatta dalam masyarakat kita pun. Kita nak tengok status seseorang dalam masyarakat, kedudukan dia dia uh, di bawah ke, pertengahan ke, tinggi ke. Hatta kita pun sekarang ni. Sekarang ni kan dalam dalam uh, apa? Uh, keadaan sekarang ni kita bahagikan masyarakat kepada B40, M40, T20. So T20 tu apa benda? M40 tu apa? B40 tu ukuran dia berdasarkan apa? Berdasarkan kepada harta yang kita ada. Kan? Itu ukuran dalam masyarakat. So, benda ni tak tak pelik. Sebab hatta ketika mana Bani Israel tengah nak mencari pemimpin pun, nak cari raja pun, apa mereka datang jumpa nabi mereka wa qala lahum nabiyuhum inna allaha qad ba'atha lakum talut malika maka nabi mereka kata wahai bani israel Allah Ta'ala telah menetapkan bahawa yang akan jadi pemimpin kamu, raja bagi kamu adalah seorang lelaki nama dia Talud. Maka Bani Israel kata, siapa dia Talud? Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu bil mulki minhu walam yu'ta min al mal. Ha, lalu apa Bani Israel kata wahai nabi siapa dia Talut ni bagaimana Talut ni boleh kami jadikan dia seorang pemimpin sedangkan dia tak ada harta Ha, itu pandangan masyarakat. Pandangan masyarakat status seseorang tu ditentukan oleh harta dia. Lalu oleh kerana itu pandangan masyarakat maka orang kafir Quraisy datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang jumpa Nabi lalu tujuannya apa? Tujuannya nak Nabi stop stopkan dakwah Nabi. Stopkan dakwah Nabi lalu mereka kata wahai Rasulullah kami offer kepada kamu mal harta supaya kamu jadi uh, agnan nas supaya kamu jadi manusia yang paling kaya di Makkah al-Mukarramah. Rafa yakulu agna rajulin bi Makkah. Maka jadilah Nabi sallallahu alaihi wasallam manusia yang lelaki yang paling kaya dekat Makkah al-Mukarramah. Ataupun mereka offer pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. kerana mereka tengok keadaan manusia ni tengok sogokkan orang kepada mana-mana orang pun orang akan sogok dengan dua benda ni. Nabi SAW alaihi wasallam tu orang sogok cuba sogok dengan harta dan yang kedua au yuzawwijuhu ma arada minan nisa ataupun mereka kata kepada nabi SAW yang cerita tentang hadis ni tentang cerita ni adalah ibnu abbas radhiyallahu taala anhumah lalu orang kafir datang wahai rasulullah kamu nak harta tak bukan harta sikit-sikit harta yang menjadikan kamu manusia paling kaya dekat Mekah dan kemudiannya kami offer pada kamu kamu nak kahwin dengan perempuan mana-mana pun boleh kahwin Kan sebelum ni kita cerita kan Kalau kabilah yang hebat Mana dia nak offer kan Perempuan dia Siapa-siapa boleh kahwin So ada standard yang dia letak Tapi ni datang jumpa Nabi Offer pada Nabi Kamu nak kahwin dengan siapa pun Kami bagi kahwin dengan siapa pun semua kabilah Arab bersatu jumpa Nabi SAW dengan banyak berpuluh kabilah kabilah yang ada dekat dekat Mekah pada waktu itu. Semua sepakat jumpa nak bagi harta pada Nabi. Semua sepakat kata Nabi nak kahwin dengan siapa pun. Boleh kahwin dengan siapa. Tak ada masalah. Tapi syarat dia. Okay. Syarat dia adalah uh, apa mereka kata pada Nabi SAW. Ini semua kami akan bagi kepada kamu, wahai Muhammad. Bahkan lebih daripada itu. Waya ta'u akibah. Ha, mereka ni mereka ni tak setuju dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, musuh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi mereka offer pada Nabi Ya yata'u akibah. ta'u Yata akibah. Akibah ni apa tumit? Tumit kaki kita akibah. Sebab bila kita pijak atas tanah, maka yang akan memberi kesan pada tanah yang jelas pada tanah adalah tumit kita. Tumit kita bila kita pijak atas pasir ke, atas simen ke, maka akan nampak kesan tumit kita. So, ya ta'u pijak tumit. Maksudnya kami akan jadi pengikut kamu wahai Muhammad. Mereka yang musuh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba pada waktu ni offer pada Nabi sallallahu alaihi wasallam wahai Muhammad, kami bagi kamu harta, kami bagi kamu perempuan, kamu nak kahwin dengan siapa pun dan kami akan jadi pengikut kamu. Inilah tiga benda yang mana-mana manusia pun akan jatuh. Kalau tak ada iman dalam hati Mana-mana manusia pun akan jatuh Orang offer harta pada dia Ataupun orang offer perempuan pada dia Ataupun orang offer pada dia Untuk jadi ada pengaruh Untuk jadi hebat Untuk jadi ada kedudukan dalam masyarakat So orang offer pada Nabi SAW Tapi syarat dia adalah Wahai Rasulullah Tutup mulut kamu daripada Anshatmi alihatina Kuf anshatmi alihatina Berhentilah wahai Muhammad daripada mencaci Tuhan kami. Nabi SAW, Nabi tak pernah caci Tuhan. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala larang kita daripada caci Tuhan, Tuhan orang kafir. Allah Taala kata, "Wala tasubbul ladina yad'una min dunillah, fayasubbullah adwan bighairi ilm." Kalau kamu caci Tuhan mereka, maka mereka akan caci Allah Taala. So Nabi SAW, Nabi tak caci Tuhan mereka, tetapi Nabi menafikan sifat Tuhan patung yang kamu sembah ni tak boleh jadi Tuhan. Nabi Nafi kan. Lalu pada mereka benda tu adalah cacian. Sedangkan benda tu hakikat. Patung bahkan apa Umar bin Al Khattab pernah bercerita tentang apa berhala yang antara berhala yang ada dekat rumah dia adalah rumah Umar bin Al Khattab adalah berhala daripada kurma apabila kami lapar kami makan daripada kurma nampak So benda tu nabi menafikan sifat tuhan daripada berhala-berhala ni. Lalu mereka menganggap benda-benda ni adalah satu penghinaan dan cacian. So apa sebenarnya itu bukan cacian dan penghinaan. Nabi menceritakan benda yang benar. Begitu juga kita pada uh, kalau kita nak relatekan pada keadaan kita waktu sekarang ni. Kita dekat Malaysia ni mazhab kita adalah mazhab Imam Syafi'i. Uh, rahimahullahu taala dan mazhab Imam Syafie ni apa Imam as syafii sebagai seorang manusia dia tertakluk kepada ada pandangan-pandangan Imam Syafie yang uh, tepat dan ada pandangan Imam Syafie yang uh, kurang tepat. Uh, so apabila sampai kepada pandangan Imam Syafie yang kurang tepat, maka kita bawa kadang-kadang ada sebahagian para ulama dia bawa datang sebahagian ahli ilmu dekat Malaysia ni dia bawa datang pandangan yang lebih tepat ataupun yang lebih kuat daripada pandangan Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Lalu ada sebahagian orang kerana lamanya dia duduk dalam mazhab Syafi'i ni maka dia kata oh ini satu penghinaan terhadap Imam Syafi'i rahimahullahu taala. So tak ada orang yang hina Imam Syafi'i, tak ada orang yang merendahkan martabat Imam Syafi'i, tak ada orang yang mencaci Imam Syafi'i. Tapi pandangan Imam Syafi'i tertakluk kepada uh, apa uh, nas ataupun tertakluk kepada dalil-dalil kalau Imam Syafie bawa dalil yang lemah takkan kita nak pegang dan ada dalil yang sahih. So tak ada orang yang menghina Imam Syafie. So itu adalah anggapan orang. Seperti mana Nabi kata kamu apa yang kamu sembah ni bukan tuhan, tak layak untuk jadi tuhan. Lalu mereka menganggap itu satu penghinaan kepada mereka. Sedangkan Nabi SAW tak hina Tuhan-Tuhan mereka Walaupun kita marah Kita tak suka pada orang yang syirik pada Allah Taala, Tapi kita tertakluk kepada syariat Yang melarang kita daripada Mengkeji ataupun mencaci Tuhan-Tuhan orang Yang tak beriman pada Allah Subhanahu SWT Lalu apa Mereka datang pada Nabi Mereka offer pada Nabi Lalu mereka kata Wahai Muhammad syarat dia senangnya Kamu berhenti daripada caci Tuhan kami oke okay. lalu nabi SAW tunjuk muka tak nak nabi tak cakap apa-apa cuma nabi buat muka fa in barat, apa maka mereka kata fa in bagat apa kalau kamu tak suka kamu benci al bughd maksud dia benci tak suka so fa in bagat kalau kamu tak suka maka kami ada satu lagi offer yang kami nak offer pada kamu wahai muhammad dan offer kami ni apa lakafiha salah dia ada kelebihan untuk kamu uh, wahai Muhammad benda yang kami nak offer ni dia akan berikan kamu kelebihan apa dia uh, kamu sembah takbudul lata wal uzza sanah takbudul lata wal uzza sanah wa na'budu ilaha kasanah satu benda yang di-offer oleh orang kafir quraish nabi sallallahu alaihi wasallam nabi berdakwah tujuan dia apa dia supaya orang-orang kafir ni menyembah Allah subhanahu wa taala supaya orang yang tak beriman ni disembah Allah Subhanahu wa taala. Lalu orang kafir ni dia offer diri dia. Wahai Muhammad, kami akan sembah Tuhan kamu. Ha, kami akan beriman kepada Tuhan kamu. Kami akan beribadah kepada Tuhan kamu. Tapi syarat dia adalah kamu kena sembah Tuhan kami setahun. Okey setahun kamu sembah Tuhan kami, tahun depan kami sembah Tuhan kamu. Kemudian tahun seterusnya kamu sembah Tuhan kami, tahun lepas tu kami sembah Tuhan kamu. So ini offer yang menarik. Offer yang menarik, lebih baik daripada daripada tak beriman langsung. Kan orang kafir dia tak beriman langsung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua duk ingkar pada nabi, duk caci nabi, panggil nabi majnun, orang gila, panggil nabi syair, campak najis pada nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak nak beriman langsung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sekarang ni mereka offer kami nak beriman, ready nak beriman ni. Tapi dengan syarat gila-gila. Setahun kamu sembah Tuhan kami, setahun kami sembah Tuhan kamu. So walaupun offer ni menarik tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata hatta anzura ma ini min sampailah aku nabi kata okey kita ke IV dulu sampai aku tunggu apa yang Tuhan aku nak sebut pada aku ha, ini nabi SAW walaupun offer dia menarik dan kita tengok offer ni sampai hari ni pun ada sampai hari ni pun ada di mana offer ni datang dalam bentuk takrib kalau siapa yang pernah dengar takrib di mana ada usaha-usaha daripada pihak-pihak tertentu yang cuba untuk menggabungkan apa, merapatkan antara hubungan Muslim seorang uh, uh, antara hubungan Islam dengan bukan Islam dengan kafir contoh ada orang nak takribkan antara Syiah dan Islam Syiah ni dia uh, dia nisbahkan diri dia kepada Islam tapi kita tak boleh nak terima dia daripada Islam sebab, -sebab teruk sangat benda yang ada dalam Syiah Al-Quran tak lengkap itu dakwaan mereka bagi mereka Al-Quran tak lengkap bagi mereka sahabat-sahabat semua ni adalah berhala Sahabat-sahabat semua ni kafir dan ada berhala Dan ada di kalangan sahabat yang menjadi berhala Seperti Abu Bakar dan Umar atas dakwaan mereka So Allah Ta'ala puji sahabat dalam Al-Quran Tiba-tiba mereka ni datang bagi tahu bahawa Abu Bakar dan Umar adalah berhala Macam mana kita nak terima? Kita tak boleh nak terima mereka ni menisbahkan diri mereka kepada Islam Lalu kita kata mereka ni kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka tak terima al-Quran ada sebahagian daripada mereka mengatakan bahawa Ali adalah jelmaan Tuhan di atas muka bumi ini ayat-ayat syirik dan kufur pada Allah Subhanahu wa taala ada daripada mereka yang kata Jibril salah turun patut nak turun kepada Ali tapi terpergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam semua ayat-ayat ni ayat-ayat kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kita tak boleh nak terima. Lalu tapi oleh kerana mereka menzahirkan Islam, maka di sana ada usaha-usaha untuk merapatkan hubungan antara Islam dan dan Syiah. So, bila nak rapatkan hubungan ni, Syiah dia tak akan mengalah daripada prinsip dia. Dan kita kalau kita yang berusaha untuk merapatkan, maka sudah tentu di sana ada usaha apa kita terpaksa longgarkan beberapa prinsip agama. Lalu benda yang sama jadi pada Nabi SAW. Orang ni nak sembah Allah Subhanahu Wa Taala tapi syarat dia nabi kena longgarkan sedikit prinsip nabi sallallahu alaihi wasallam di mana nabi kena sembah Allah tawal uzza lalu Allah Subhanahu Wa Taala turunkan surah ini untuk bagi tahu no tak boleh macam mana keadaan kita nak dakwah orang sekalipun, kita nak ajak orang masuk Islam, kita nak ajak orang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala, kamu tak boleh longgarkan prinsip agama kamu. Lalu Allah Taala turunkan ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna an ma a'bud wa la ana a'bidu ma a'badtum wa la antum a'biduna ma a'bud, lakum dinukum din Di mana dalam ayat yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Qul" ha, Okay. Allah Subhanahu Wa Taala datangkan perkataan qul ni maka ada ada beberapa perkara yang terkandung dalam perkataan qul. Yang pertama bila mana Allah Taala kata qul ini membuktikan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan pembuat syariat. Nabi bukan pembuat syariat, Nabi hanya penyampai syariat. Kerana datang dengan ayat perintah katakan kepada mereka wahai Muhammad. Katakan kepada mereka wahai Muhammad hakim. Okay, maksudnya, uh, Nabi hanya menyahut perintah daripada yang membuat syariat. Uh, pemilik syariat ini. Iaitu Allah Subhanahu SWT. Dan yang keduanya, uh, datang perkataan Qul kerana uh, Allah Subhanahu SWT nak jaga uh, peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam terkenal di kalangan orang Arab sebagai orang yang lemah lembut yang bahasanya baik, pertuturannya baik. Dan dalam surah Al-Kafirun ni, ayat-ayat yang datang adalah ayat-ayat yang berbentuk keras. Ghalid. Ada ada apa, jenis keras dalam ayat ni. So, kalau Nabi SAW ungkapkan perkataan ni, saya orang kafir akan pandang, oh Nabi ni sebenarnya kasar ni. Ha, okay. So, Allah Subhanahu Wa Taala masih nak memelihara sifat akhlak pribadi Nabi SAW. Lalu Allah Taala kata, Wahai Muhammad, Qul! supaya bagi tahu pada orang kafir ini bukan daripada aku sendiri bukan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri tapi perintah ini daripada Allah Subhanahu wa taala bila mana datang apa orang kafir offer pada nabi sallallahu alaihi wasallam lalu Allah taala bagi jawapan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam qul ya ayyuhal kafirun katakan kepada semua orang kafir wahai Muhammad dengan nida ya ayyuhal kafirun wahai orang kafir semua mari dengar sini dan kufur dekat sini adalah kufur yang apa Uh, masuk dua-dua sekali uh, masuk dua-dua sekali iaitu kufur kepada apa uh, kufur hakiki di mana kufur yang uh, disebabkan oleh takdzib kita uh, ada orang yang mendustakan Allah Subhanahu Wa Taala kufur yang bila datang perintah Allah Taala orang pun i'rad berpaling kufur yang apa datang sebab takabur seperti mana iblis Iblis kan dikufur pada Allah Taala tapi dia ini akhafullah rabbil alamin dia kata aku ni takut pada Allah Taala tapi kenapa Allah Taala jadikan dia kufur kerana dia takabur datang perintah Allah Subhanahu Wa Taala lalu dia nampak ada benda yang dia rasa lebih baik daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala lalu ini kekufuran sebab tu kita hati-hati dalam contoh dalam situasi sekarang kita ni duduk dalam apa kita kata uh, sistem yang undang-undangnya adalah undang-undang manusia undang-undang manusia Lalu bila kita nak pakai undang-undang manusia kerana sebab-sebab tertentu tertentu kerana ada mudarat ke kerana ada ada apa uh, uh, maksudnya ada sebab-sebab yang menyebabkan kita pakai undang-undang manusia maka tak ada masalah. Tetapi apabila kita merasakan bahawa undang-undang manusia ni lebih hebat, lebih baik daripada undang-undang Allah Taala maka ia sama macam iblis tadi, takabur. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan dia kufur kerana takabur dan ini kufur semua kufur yang hakiki, keluar daripada Islam keluar daripada Islam. Kekufuran ni kekufuran yang keluar daripada Islam. Namun di sana adanya satu bentuk kekufuran lagi iaitu kufrun duna kufrin. Dia kufur tapi dia tak keluarkan daripada Islam. Ha di mana kufur ni disebut sebagai kufur uh, nikmat. Uh, Allah Subhanahu Wa Taala sebut. Daraballahu mathalan rajul adaraballahu uh, mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innah yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat Allah Taala memberi satu perumpamaan uh, kufur nikmat ni bagaimana ia terjadi qaryah satu perkampungan satu tempat apa kediaman manusia uh, satu uh, kawasan apa penempatan manusia kanat aminatan mutmainnah tempat ni tempat yang aman aminah mutmainnah tenang yatiha rizquha ragadan min kulli makan rezeki dia datang dari segenap penjuru tapi kemudiannya fakafarat bi an'amillah mereka tidak bersyukur dan tidak menisbahkan rezeki ni pada Allah taala lalu Allah taala namakan mereka ni sebagai orang-orang yang kufur dan mereka boleh juga termasuk dalam ayat ni qul ya ayyuhal kafirun okey lalu kita kata bukankah yang sebab turun ni adalah kerana orang kafir ni orang kafir yang menyembah berhala lalu orang-orang yang kufur nikmat ni apa yang dia sembah kan orang kafir ni kita tahu dia sembah berhala dia sembah Tuhan-Tuhan lain So orang yang kufur ni'mat ni Apa yang dia sembah Sampai kita nak masukkan dia dalam golongan kuliah ayuhal kafirun ni Lalu kita kata mereka menyembah Hawa nafsu mereka Afara'aita manittaqada ilahahu hawa Mereka menjadikan nafsu mereka sebagai Tuhan yang disembah So oleh kerana tu dari satu dalam satu bentuk dari satu c si, dari satu sisi mereka sama macam orang kafir yang mana orang kafir ni sembah berhala yang jelas depan mata mereka dan mereka ni menyembah hawa nafsu yang tak ada depan mata mereka okey wala bagaimanapun ada perbezaan antara dua kufur ni kena hati-hati kita tak boleh walaupun nama kufur tu sama tapi kita tak boleh nak pukul rata kerana kufur ni ada maratib dia ada kufur yang keluar daripada agama ada kufur yang tak keluar daripada daripada Islam Walau bagaimanapun ia merosakkan kesempurnaan Islam. Maka macam mana keadaan sekalipun jauhlah kita daripada kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa jua bentuk dan keadaan. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Qul ya ayyuhal kafirun." Wahai orang-orang kafir, mari dengar sini. Apa yang Allah Taala nak sampaikan? La a'budu ma ta'budun. Allah Taala kata, "Wahai Muhammad, bagi tahu pada orang kafir, la nafi a'budu Uh, aku sesekali takkan kenapa Allah Taala bawa datang dengan apa uh, uh, la a'budu ma ta'budun okey a'budu datang dengan fi'il mudhari present tense ta'budun dengan present tense sebab apa kita sebut present tense nanti kita tengok eh la a'budu ma ta'budun pada ayat kedua uh, dan ayat keempat nanti kita tengok kita cerita dulu pada ayat kedua pada ayat kedua ni Allah Subhanahu Wa Taala sebut La a'budu ma ta'budun. Wahai Muhammad bagi tahu pada mereka bahawa la a'budu ma ta'budun. Allah Taala bawa datang dengan present tense nak bagi tahu bahawa sesekali sekarang ni pun aku tak akan sembah tuhan kamu akan datang pun aku tak akan sembah tuhan kamu sampai bila-bila pun aku tak akan sembah tuhan kamu. So nafi lil ibad ini memang taukid Allah Taala ta bagi tahu la a'budu ma ta'budun aku sesekali takkan sembah tuhan kamu sampai bila-bila ha okey kemudian okey kita tengok wala antum aabidu ma a'bud okey Kenapa ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Allah Taala kata la a'budu ma ta'budun okay present tense tetapi bila sebut tentang orang kafir wala antum 'abidun Allah Taala guna isim fa'il isim fa'il ni dia yufidu al-istimrar juga dia apa bila Allah Taala kata okey kita nak bagi nak bagi nampak wala antum 'abidu ma a'bud dan kamu sesekali tidak menyembah Tuhan aku. Okey. Maksudnya uh, bila datang dengan isim fa'il maksudnya pada ketika itu. Ha uh, wala antum abidu nama a'bud. Pada ketika itu kamu tidak menyembah Tuhan aku. Maksudnya ketika mana mereka sedang masih lagi menyembah berhala-berhala ni walaupun mereka minta pada uh, mereka bagi tahu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam setahun tu kami akan sembah Tuhan kamu. Tapi oleh kerana mereka pada tahun yang akan datang tu mereka akan balik sembah kepada Tuhan mereka, maka Allah Taala kata wala antum abiduna ma abud. Selagi mana dalam hati kamu tu ada dua Tuhan, maksudnya kamu nak sembah Allah Taala setahun dan kemudian kamu masih lagi sembah berhala tu setahun, maka Allah Taala kata itu bukan ibadah. Allah Taala tak terima benda keimanan seperti itu. Allah Taala nak keimanan yang hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin kamu mesti pada Allah Taala je tak boleh campur-campur tak boleh sekejap kamu beriman dengan Tuhan ni sekejap dengan Tuhan ni Allah Taala tak terima sebab tu Allah Taala nafikan kepada mereka walaupun mereka offer pada nabi kami nak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tapi oleh kerana keimanan tu masih bercampur dengan penyembahan mereka terhadap berhala Allah Taala kata itu bukan keimanan mereka tetap kufur pada Allah Subhanahu wa taala Kemudian Allah Ta'ala kata, وَلَا أَنَا Abidum مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنَا عَبِدُمْ مَا عَبَدْتُمْ Okay. Tengok. Tadi kita kata ayat nombor dua. Dengan nombor empat. Nombor empat ni Allah Ta'ala bawa datang dengan fa'il madhi. عَبَدْتُمْ Okay. Di mana, ketika mana Nabi SAW sedang bercakap dengan orang-orang kafir ni, maka di sana ada Tuhan-Tuhan yang mereka dah sembah. Lalu Nabi SAW kata, aku takkan sembah Tuhan-Tuhan yang kamu dah sembah. Maksudnya mereka ada Al-Lat, Al-Uzza, apa, apa, Al-Manat. Mereka ada nama Tuhan-Tuhan yang mereka sembah. Lalu Nabi kata, aku takkan sembah Tuhan yang kamu dah sembah. Okay. Ada pun ayat nombor dua tadi. Maka Nabi SAW, Allah SWT tahu. Wahai Rasulullah tahu pada mereka, Kalaulah kamu tukar Tuhan kamu tu dalam bentuk yang lain, pada masa akan datang, Al-Manat bentuk dia sekarang ni macam ni. Al-Uzza bentuk dia macam gini. Uh, apa Al-Lat bentuk dia macam gini. Tapi pada masa akan datang, kemungkinan kamu tukar Tuhan kamu tu daripada bentuk berhala ni jadi bentuk lain. Jadi bentuk emas ke? Jadi bentuk harta? Jadi bentuk perempuan ke? Maka ayat nombor dua menafikan. Kamu tukar macam mana pun Tuhan kamu tu pada masa akan datang. Aku tetap takkan beriman dengan Tuhan kamu. Sebab ada orang yang dulunya dia sembah berhala. Tapi zaman sekarang ni mana ada orang yang sembah berhala sangat. Mereka sembah lebih banyak kepada uh, sembah kepada semangat, benda yang tak ada apa sembah harta, duit, sembah Taisa Abdul Dinar Wadirham. dirham. So Tuhan tu dia berubah. Dia berubah daripada berhala yang nampak fizikal jadi animisma, jadi bentuk Tuhan matahari, jadi bentuk Tuhan yang pelbagai jenis. Lalu walaupun berubah nama dia oleh kerana nama dia masih lagi Tuhan yang disembah selain Allah Subhanahu Wa Taala, maka pada ayat nombor 2 Allah Taala kata pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tukarlah macam mana keadaan Tuhan sekalipun aku tak akan beriman, aku tak akan beribadah kepada Tuhan tu. Okey. Adapun ayat nombor 4 maka memang fokus kepada Tuhan yang disembah oleh orang-orang kafir pada waktu tu. Dan sekali lagi Allah Subhanahu Wa Taala bagi penegasan wala antum abidu ma a'bud. Dan kamu ni zaman dulu ke, kini ke, akan datang ke, kamu selagi mana dalam hati kamu ada sembahan. Tadi ayat nombor 3 tujuh kepada Tuhan yang asal tu. Apa ayat nombor 5 ni apa bertukar tuhan sekalipun wala antum abiduna ma a'bud sebab ada orang yang dalam hati dia, dia sembah Allah taala dan pada masa yang sama tengok macam mana Allah taala bawa datang dalam surah At-Taubah uh, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah ada orang dia kata aku taat pada Allah Subhanahu wa taala tapi pada masa yang sama dia tak ikut pun perintah Allah taala dia tak taat pun pada Allah taala tapi dia ikut petunjuk ahbar waruhban dia ikut petunjuk pendeta-pendeta dia. Tok-tok guru dia. Kata-kata tok guru dia lebih penting daripada kata Allah Subhanahu Wa Taala. So Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat nombor lima ni Allah Taala kata kalau dalam hati kamu tu masih ada dua tuhan walaupun tuhan yang kedua tu dah berubah daripada tuhan berhala jadi tuhan benda lain kamu tetap tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, so kita nampak Allah Taala nafikan pada orang kafir, Allah Taala larang kita daripada menyembah mana-mana Tuhan. Tak kira lah nama dia harta ke, nama dia berhala ke, nama dia patung ke, nama dia apa sekalipun. Allah Ta'ala bagi larangan. Dan Allah Ta'ala kata pada orang kafir, kamu selagi mana bercampur hati kamu ni dengan penyembahan berhala ataupun pada Tuhan-Tuhan lain selain berhala, maka Allah Ta'ala tak iktiraf kamu punya keimanan pada Allah Subhanahu SWT. Sebab tu orang-orang yang syirik pada Allah Ta'ala Walaupun mereka kata mereka percaya dan beriman pada Allah Ta'ala Allah Ta'ala kata Habitat a'maluhum Allah tak terima amalan mereka Allah tak terima apa Allah Ta'ala tak ampunkan dosa-dosa mereka Sebab apa? Walaupun mereka beriman pada Allah Ta'ala Walaupun mereka apa campur mereka solat Mereka zakat Pergi buat haji Tapi pada masa yang sama Masih ada kesyirikan dalam diri mereka Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tak terima amalan-amalan mereka dan pada ayat yang terakhir Allah Subhanahu Wa Taala sebut lakum dinukum waliyadin setelah Allah Taala nafikan bahawa tak boleh tak boleh sekali Islam dengan benda lain tak boleh sekali ha, dia Islam mesti Islam je ha, tak boleh campur Islam dengan Syiah ke Islam dengan apa mana-mana mazhab lain yang menisbahkan diri pada Islam sedangkan mereka keluar daripada daripada Islam yang ni kita nak kena sebut juga di mana mazhab-mazhab yang menisbahkan diri mereka kepada Islam, dia ada dua yang mana kita tolak apa kita tak terima mazhab ni. Satu mazhab yang memang terkeluar langsung daripada Islam. Ha, mazhab yang keluar langsung daripada Islam dia ada mazhab-mazhab mazhab apa yang keluar daripada Islam. Contoh macam Syiah ni. Syiah ni keluar daripada Islam. Ayah pin walaupun dinisbah diri dia daripada Islam tapi dah terkeluar daripada Islam. Apa lagi mazhab-mazhab mazhab apa apa ajaran-ajaran ajaran sesat palsu apa milah Abraham semua benda ni keluar daripada Islam. Dan di sana ada mazhab-mazhab yang dinisbahkan pada Islam. Mereka ni tak keluar daripada Islam. Tapi mereka ni bukan dari kalangan ahli sunnah wal jamaah. Ha, so, kita kena ingat. Sebab ahli sunnah wal jamaah ni, kita bila kita sebut ahli sunnah wal jamaah, kita kena faham apa maksud ahli sunnah wal jamaah. Apa itu sunnah? Sunnah itu adalah benda yang datang daripada Nabi SAW. Itu makna sunnah. Dan apa dia jamaah? Jamaah ni adalah kumpulan manusia yang Allah Subhanahu wa taala iktiraf mereka siapa kumpulan jemaah yang Allah taala iktiraf mereka kita ke rakyat Malaysia ke rakyat Amerika ke rakyat Saudi ke siapa yang Allah taala iktiraf ya Allah taala iktiraf dalam al-Quran hanyalah generasi para sahabat Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kalau kamu beriman seperti mana imannya para sahabat, sungguh kamu dah dapat hidayah. Lalu ahli sunnah wal jamaah adalah mereka yang mengikut panduan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat Nabi terutamanya khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi autoriti pada mereka. So itu ahli sunnah wal jamaah. Bukan ikut bilangan siapa yang lagi ramai Sebab orang salah faham Bila sebut ahli sunnah wal jamaah Jamaah tu kerana jamaah tu bilangan yang ramai Lalu kita kena ikut bilangan yang ramai Dia bukan bilangan yang ramai Allah Ta'ala sebut al jamaah Dah ada al, al ta'rif Maksudnya orang tertentu Siapa dia? Para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum So mereka itu ahli sunnah wal jamaah Lalu kalau orang yang datang Dia kata saya bawa satu agama Satu jalan, satu manhaj, satu mazhab ...yang menisbahkan pada Islam... ...tapi tak ikut jalan Nabi SAW... ...tak ikut jalan para sahabat. So, macam mana kita nak masukkan dia dalam... ...golongan Ahli Sunnah Wal Jamaah? Walau bagaimanapun, ada orang yang keluar... ...daripada Ahli Sunnah Wal Jamaah... ...namun dia tak keluar lagi daripada Islam. Ha, contohnya, Al-Khawarij. Nabi SAW larang daripada kita... Uh, ...jatuhkan pemerintah dengan senjata. Tapi ada orang yang buat juga. Akidah dia, dia, dia percaya bahawa... ...boleh jatuhkan pemerintah dengan... ...dengan senjata. Uh, kudeta... Okay, boleh jatuhkan pemerintah dengan senjata. Lalu orang ni, dia tak ikut petunjuk Nabi SAW. Alaihi Wasallam. Walau bagaimanapun kita tak keluarkan dia. Daripada Islam kita hanya kata kamu ni Islam kamu kurang sempurna sebab tak ikut uh, Mazhab Ahli Sunnah Wal Jamaah. Okay. Uh, lalu uh, apa kita balik pada ayat tadi kita nak cerita benda ni supaya kita jelas dan terang uh, sebab tak, tak semestinya kita kata Mazhab ni apa. Uh, apa tak ikut ahli sunnah wal jamaah di kafir tidak ada sebahagian mazhab tak ikut ahli sunnah wal jamaah namun dia tak keluar lagi daripada Islam dan ada mazhab yang nisbah pada Islam memang tak boleh tak layak pun untuk duduk dengan dengan Islam itu ajaran-ajaran sesat okey lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada ayat yang terakhir lakum dinukum waliyadin bagi kamu agama kamu bagi aku agama aku so Allah Subhanahu Wa Taala yang pertamanya bila Allah Taala sebut lakum dinukum cara hidup waliyadin cara hidup. Maksudnya bila kita nak ambil Islam ni, kita tak ambil secara asywai. Kita tak ambil secara oh ini Islam, ha, aku ambil lah. Itu Islam, aku ambil lah. Tapi Islam adalah cara hidup. Kita nak bina kehidupan kita. Katalah kita daripada zaman muda, kita nak masuk universiti mana, kita nak belajar bidang apa, kita nak kerja dekat mana, kita nak kahwin dengan siapa. Kita merancang hidup kita. So Islam cara hidup. So kita kena pilih dan kita kena rancang macam mana kita nak bentuk cara hidup kita. So Islam adalah cara hidup yang terancang dan teratur dan perancangan ni bukan kita yang buat tapi Allah Subhanahu Wa Taala yang letakkan pada kita yang disampaikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Islam adalah din cara hidup. Okay, Lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu bagi aku agama aku. Waliyadin kita ada agama kita yang kita yakin ia daripada Allah Taala. Tapi ayat lakum dinukum Lakum dinukum menggambarkan seolah-olah kita mengiktiraf agama dia. Kan bila kita kata tak apalah kamu agama, kamu aku agama aku. So dan, dalam dalam erti kata kita mengiktiraf agama dia. Agama Yahudi ke kita iktiraf, agama Nasrani ke kita iktiraf. So sebab ayat tu lakum dinukum liyadin, kamu agama kamu, aku agama aku. So kita kata okey tak apalah uh, kamu ada agama kamu, aku ada agama aku. Tapi pengiktirafan ini bukan pengiktirafan mutlak. Ha, ni kena tahu. Kita ikrar. Tapi kita ikrar bukan kerana kita setuju dengan agama tu. Tapi kita ikrar kerana ada hukum yatarattab alaih. Ha, kerana ada hukum. Kalau kita kata, okey, kamu ni agama Yahudi dengan Nasrani. Maka di sana mereka kena bayar jizyah pada kita. Okey, nampak? Ha, ada hukum dia. So, orang-orang ahli kitab nak duduk dengan orang yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala maka kena bayar jizyah kita ikhtiraf eh, okey kamu ni agama uh, Hindu agama Buddha lalu kenapa kita kita sebut juga okey tak apa kamu agama Hindu dengan kamu agama Buddha sebab apa sebab ya tatab alaihi ahkam kalau mereka ni nak jadi muahid nak buat perjanjian macam mana cara dia mereka nak jadi zimmi duduk di bawah jagaan tanggungan orang Islam macam mana cara dia So semua ni kita nak letak hukum pada mereka lalu kita kena bagi tahu dulu mereka ini adalah sekian-sekian sekian. So kita bukan mengiktiraf agama isi kandungan mereka tu tapi kita mengiktiraf nama mereka. Lakum dinukum itu agama kamu. Kamu dengan Yahudi kamu, kamu dengan Yahudi kamu tapi bila nak duduk sini, nak duduk dengan orang Islam kamu kena bayar jizyah pada kami. Ha ada sembelihan uh, kalau orang uh, ahli kitab yang uh, ber, apa masih berpegang pada ahli kitab pada alkitab maka sembelihan mereka boleh boleh uh, dimakan boleh berkahwin dengan uh, perempuan ahli kitab uh, tapi kalau mereka musyrik tak boleh so ada hukum-hukum sebab tu lakum dinukum dia bukan kita kata tak apalah kamu agama kamu alal iqita kita kata oh ini pengiktirafan daripada Islam Islam mengiktiraf agama ni tak ada kita bukan iktiraf isi kandungan dia tapi kita hanya iktiraf nama dia sahaja supaya kita boleh letak hukum-hukum. Ha, maknanya kalau mereka ni musuh pada Islam, kita kata okey mereka adalah harbi. Kalau mereka ni buat perjanjian dengan orang Islam, maka mereka adalah orang yang buat perjanjian. Ada hukum-hukum tertentu. Okey. Dan ada pun agama satu-satunya agama yang Allah Subhanahu Wa Taala terima adalah sebab ada orang apa dia terlalu lembut bila kata lakum dinukum waliyadin dia kata oh tak apalah boleh duduk sekali dengan mereka boleh beramah mesra dengan mereka boleh mengamalkan cara hidup mereka sebab al-Quran sebut lakum dinukum waliyadin tapi kita kata kita iktiraf nama saja bukan isi kandungan yang ada dalam lakum dinukum so ada pun agama yang Allah SWT terima adalah innad dina indallahi alislam satu-satunya cara hidup yang Allah Taala terima pakai adalah al-Islam, agama Islam. So ayat ini ayat yang jelas. Ada unsur kekasaran sikit, ada keras sikit. Tetapi ia sangat penting sebab apa? Sebab tengok berapa ramai orang yang sanggup longgarkan prinsip agama dia semata-mata nak orang terima dia. Ha, kita duduk dalam masyarakat yang ada non muslim duduk dengan kita lalu kadang-kadang kita longgarkan agama apa prinsip agama kita kita meraikan perayaan mereka kita ucap selamat kepada mereka so benda-benda yang dilarang dalam agama kita buat juga tapi dan bila kita buat tu kita tanya kenapa kita buat lalu kita kata kerana kita nak meraikan uh, hubungan uh, apa kemasyarakatan dalam dalam apa dalam kita tak nak ada pergaduhan kita tak nak so Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu tidak ada bentuk takrib dalam prinsip-prinsip agama kamu agama kamu aku agama agama aku kata Allah Subhanahu Wa Taala lalu kita sama-sama tepuk dada kita tengok diri kita bagaimana cara kita mengamalkan Islam sebagai ad-din kita apa Allah Taala dah muliakan kita nahnu qaumun kata Umar bin Al-Khattab nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam Allah Taala muliakan kita dengan Islam apabila kita cari fahmah man tagainal izzata bighairihi Allah kalau kita cari kemuliaan pada selain Islam maka Allah Taala akan kembali hinakan kita sebab tu bila ada Islam pada kita kita ni Allah Taala pilih dah nak jadi orang Islam maka tunjukkan izzah kita dalam setiap inci kehidupan kita maka kita amalkan Islam dalam kehidupan kita sebab Islam ni tersebar walaupun ada peperangan yang berlaku tapi kebanyakan agama Islam ni tersebar adalah kerana akhlak yang baik akhlak yang baik kenapa orang-orang dekat mukah dapat ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam tak lain dan tak bukan kerana Nabi adalah al-amin Nabi adalah orang yang orang tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam orang tahu Nabi tak berbohong Nabi tak menipu Nabi akhlak dia baik so kita tunjukkan pribadi kita di samping kita mempertahankan prinsip agama nabi pertahankan prinsip agama tengok akhirnya seluruh jazirah arab bahkan 1.7 juta penduduk bumi pada hari ini adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengucap dua kalimat syahadah so sama-sama kita uh, renungi faedah-faedah yang kita dapat daripada surah al-kafirun ini lalu apa yang baik tu daripada Allah Subhanahu wa taala yang buruk tu daripada kelemahan diri saya sendiri kita tangguhkan uh, perkongsian kita hari ini dengan kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil alamin kita jumpa esok insyaallah pada waktu yang sama 2.3 petang السلام عليكم ورحمه الله